Okey. Jarak dia ni dua kari pap. Jahit dia dua hun jarak dia. Okey, cucuk sini. Cucuk kaki sama first dulu. Kaki first dulu. Step yang sama juga. Satu. Jari ke sini eh. Satu. Dua. Tiga. Empat. Saya tak angkat pun ni. Lima. Enam. Tujuh. Bila tujuh dia akan bersusun macam ni, nampak? Dia susun. Dia susun macam ni tujuh. Kemudian pegang macam ni, letak bawah benang ni. Tarik. Tarik, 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 tarik. Rentapkan sikit. Maksudnya rentap dia sikit macam ni. Okay. Sama macam mata lalat juga. Sama step dia macam mata lalat. Oh, tapi tujuh dia punya ni. Okay, kemudian cucuk yang dua hun seterusnya ni. Cubit sikit. Cubit sikit macam ni. Nanti tak tahu, tanya lagi. Banyak sangat main. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Kira kuat-kuat. Sampai mak balik. Satu, dua, tiga. Mak kena dah buat siap ke apa? Jahit mak. Kuruskan jari mak. Kuruskan jari ya. Jari sini pun dibab. Wow, tebal. Nampak tak karipap dia? Ha? Mana karipap dia? Nampak karipap dia? Cikgu tunjukkan sini sikit. Sini. Sini. Sini, cikgu sini. Haa, karipap dia. Nampak? Haa, ni karipap dia. Ni baru dapat dua. Nanti dia bersama-sama je cantik lah. Nanti jadi karipap. Haa, okey. Boleh makan terus. Ni karipap. Bodoh. Boleh? Nampak tak? Okey, kemudian kita buat cikgu. Oh, dah nak kentuh. Okey. Okey. Ulat, ulat. Ulat. Okey, jap ulat pula sini eh.